بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ما يهد الله فلا مدل له وما يدلل فلن تجد له وليا مرشدا الحمد لله pertamanya uh, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan kurunnya dan rahmatnya pada pagi yang berbahagia ini pagi cuti-cuti lagi -cuti pekerja ni <laughs> selamat bercuti lah kak ya <laughs> Okay. <laughs> Dia ucapkan kepada seluruh Abang-abang, ibu-ibu, akak-akak Dan ada-ada yang saya doakan Dan kebaikan sekalian um, yang dihormati uh, DJ Kak Fairuz, terusnya kepada seluruh yang mendengar pada pagi yang berbahagia ini. Jadi Alhamdulillah, uh, perkongsian kita pada pagi ini adalah Liku-Liku Kehidupan. ya. Sebelum uh, saya mulakan uh, perkongsian kita dengan Liku-Liku Kehidupan ini, saya nak ajak kita mengembara sikit lah ya. Uh, sebab kebetulan saya pun berbalik daripada bertalu-talu uh, pengembaraan so, not <laughs> ke Palestin lah, ke Kashmir lah, mm. ke Spain lah mm. And, uh, so, kebetulan bulan ni ada banyak perjalanan perjalanan dia ok, saya nak kongsikan uh, antara yang menarik pada seni bani Islam mm -hmm. seni bani Islam tarifan seni bani Islam yang menarik ni saya rujuk kepada beberapa bangunan antaranya adalah bangunan yang agak awal dibina dan dimerujuk sebagai seni benda Islam mm -hmm. iaitu Doom of Rock ataupun Kubah Emas mm -hmm. yang berada di Jerusalem And apakah yang menarik kepada seni benda Islam ini kemudiannya uh, bangunan kedua yang dibina adalah kubur iaitu Khalifah Al-Muntasir yang berada di Samarra, Iraq mm -hmm. itu bangunan kedua, uh, bangunan pertama kubur eh, Uh, Dome of Rock adalah bangunan pertama Tempat bangunan untuk ibadah okay. Bangunan pertama Kubur yang dibina adalah uh, khali, uh, uh Kuburnya Atau pemakamnya Khalifah Al-Muntasir uh, Bangunan ketiga Yang dibina yang kubur juga eh iaitu khalif uh, apa nama kuburnya Ismail Samani. Uh -huh. Ismail Samani ni pengasas kepada kerajaan Samanid. Okey ketiga-tiga bangunan ini adalah menjadi rujukan kepada seni bina Islam. Disebut sebagai cantik, disebut sebagai menakjubkan, disebut sebagai benda yang uh, maknanya eh uh, yang indah mm -hmm. okey okay. jadi dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala saya dah pernah pergi kepada tempat-tempat ini apabila saya perhatikan benda ini apa yang cantik saya rujuk buku-buku seni bina Islam buku-buku tentang seni bina seni bina buku-buku tentang art kan kesenian dan sebagainya cantiknya bangunan ini kerana dia ada disebut sebagai rhythm uh, uh, rhythm uh, rhythm rhythmic Pattern, The rhythmic pattern ni dari rhythm dia, pattern dari pattern yang berbagai-bagai. Okey, contohnya macam uh, kalau anda kata kita tak doom of rock kan, kujudannya ada doom ada kubah. Kemudian kubah ini uh, diperkukuhkan bawahnya ada lapan arca, lapan arca, dan lapan arca ni mengambil daripada sempena uh, dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut uh, uh, kisah malaikat lapan malaikat yang menanggung arash. Okay. Yauma idzin thamaniyah. Allah Subhanahu taala sebut dalam Quran kan. wal uh, malaikat maknanya malaikat tu uh, maknanya mengangkat arash tu yauma idzin thamaniyah lapan malaikat. So jadi maknanya seolah-olah lah kubah itu dan arash dan seolah-olahnya lapan arca tu Octagon tu no? maknanya lapan malaikat. Kemudian dia ada lekukkan-lekukkan ya, lekukkan-lekukkan sebanyak 360 melambangkan hari ha? Kan? Kemudian dia ada 12 tiang Melambangkan 12 bulan Kemudian dia ada 4 tiang besar Melambangkan 4 musim Kemudian ada oktagon dia, dia ada 8 8 uh, Apa uh, Apa panggil uh, 8 penjuru kan 8 penjuru kan Sebabnya so, Cantiknya bangunan ini Apabila dia ada rhythm pattern, pattern, pattern tu Patternnya berliku-liku So apabila simbahan matahari Terkena pada waktu pagi Kita boleh tengok Dia menaikkan lagi warna tu Dengan simbahan matahari tu Kenapa? Berbanding dengan bangunan yang Kira flat Tegak je Ataupun dinding saja Dia maknanya simbah matahari itu Just sebagai simbah matahari Ini bila dia ada rhythmic pattern, pattern ni, Ada rhythm dia Ada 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 berbagai-bagai lekukan-lekukan itu dia cantik sebab apa? Simbahan matahari pada waktu pagi atau petang ni Dia ada yang betul-betul kena matahari Yang betul-betul silau, menyinar Ada yang gelap okay? Ada yang maknanya uh, hitam uh, Sebab terlindung dengan bayang-bayang kan? Jadi bila kita tengok dia jauh Dia menaikkan dia punya sini banner tu Oh cantiknya Berbanding dengan Sini uh, uh, banner yang macam dinding Macam tu Begitu juga dengan uh, makamnya Al Muntasir dan juga makamnya Ismail Samani. Uh, makam Ismail Samani nanti ada menjadi rujukan ya eh, kepada seni bina seni bina yang ada juga di dunia ini sebab wujudnya rhythm pattern tu. Kalau kita boleh uh, mana kita boleh bayangkan ataupun uh, kejap lagi mungkin ibu-ibu ayah boleh search ke internet kan. Sebab so, maksudnya bangunan itu dia punya reka bentuk tu batu-batu disusun tu menegak dan juga baring. Maknanya horizontal dan juga Uh, vertical kan? So, maknanya uh, horizontal, vertical. Horizontal, vertical. Horizontal, vertical. Okay? Kemudian, uh, uh, block dan juga uh, bulat. Block, bulat. Block, bulat. Maksudnya kotak bulat. Kotak bulat. So, bila pagi-pagi, dia kena sinaran matahari, dia cantik. Sebab apa? Sebab ada rhythmic pattern tu. Maksudnya, uh, ada yang gelap uh, simbahan matahari tu. Ada yang cerah kena matahari tu. Ada yang di, mana ada bayang-bayang dia. So, tengok dari jauh tu macam 3D kan ha, itu bangunan yang cantik macam tu juga akhirnya kalau apabila uh, orang-orang di barat dia memberi takrifan siapakah orang yang cantik kan orang yang cantik kalau ikut dia ada simetri muka dia tu mukanya tu ada lekukan-lekukan yang, yang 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 cantik yang stabil. Contohnya kalau orang Melayu begitu sebut kan. Oh dia punya apa hidung bak seludang lah kan betul je tu kan. Ada dia punya lesung pipit lah, lesung gagak dia kan? lesung gagak. <laughs> lesung pipit lesung gagak lah macam-macam kan. Mana ada ada dia punya uh, simetri. Maka cantik lekuk-lekukan lekukan-lekukan itu dan dia stabil. Tapi Walau bagaimanapun Dalam sebuah bangunan Kalau nak dikatakan cantik Tak boleh terlalu pula Macam contoh ada satu orang Di uh, Maknanya di uh, Spain eh? Gaudi namanya ha, Dia Oleh kerana dia kata Okey Cantik kan tu ada banyak lekukan-lekukan Terlalu banyak lekukkan pula Macam jadi serabut bangunan tu ha, Kalau kita di Barcelona Ada satu, ada satu orang kira uh, Maknanya arkitek, arkitek Yang membuat ni zaman dulu nak cerita ni eh, Yang membuat bangunan yang terlalu pelik pula Mungkin cantik Mungkin tak cantik Sebab terlalu pula Kan? Ha, sebab apa rhythm pattern, pattern tu Ataupun liku-liku Ataupun lekuk-lekuk yang ada di bangunan itu Begitulah juga ibu-ibu ayah saya Yang saya doakan dan kebaikan sekalian kehidupan kita ini cantiknya sebuah kehidupan itu Bila dia ada liku-liku kehidupan Betul bahasa Melayu kita ada istilah liku-liku kehidupan kan? Ha? Ataupun dia ada warna-warni kehidupan itu kan? Ha? Sebuah kehidupan dia taklah indah Kalau dia patternnya satu je Kan ha? Pattern satu je. Cuba kan. Cuba kat bayangan. Kalau kita ada suami. Yang katanya sayang kat kita. Tapi. Pagi-pagi je. Kita kat dapur siapkan sarapan... Oh cintaku contohkan <laughs> Kita nak jalan Main-main peluk sikit Oh sayangku Contohkan Nanti dah pergi kerja Oh ala rimas <laughs> Kita merasa Kan dah abang sayang Yelah Tapi janganlah macam tu sekali kan? <laughs> Over <laughs> yeah. Overnya Mana Satu lapis ke depan hmm. Dia takkan nampak cantik ke depan hey. itu Ataupun satu peta Asyik marah-marah Ada orang kadang Hidup ke depan keluarga asyik marah-marah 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 Kan Ataupun Asyik tak puas hati mm -hmm kebanyakan 80% kira tak puas hati. Tak puas hati je. Ataupun patternnya merengek. Merengek je. Kan? Patternnya cemburu. Cemburu je manjang. Kan? Sampai kita pernah, saya pernah jumpa satu orang ustaz. Isteri saya ni ustaz punya kaki cemburu. Macam seolah-olah saya nak pada semua perempuan. Dan semua perempuan tu nak kat saya. <laughs> punya cemburu. Seolah-olahnya macam itu pattern apabila pattern pattern begini satu hala saja ataupun keadaannya... tidak ada liku-liku itu mm -hmm. ...kehidupan depan tu tak baca tak tak begitu lah. Mm -hmm. tak begitu maksudnya kita ada rasa satu kesenian satu kehidupan mm -hmm. itu mm -hmm. Aa, dan begitu juga kalau liku-liku terlalu banyak sama juga macam bangunan ni buat gaudi tu sampai jadi macam Eh apa ni pattern ni kehidupan <laughs> ni kan? <laughs> macam tak suka orang lain yang hidup ni kan? <laughs> Asyik macam gini nak Kejap macam ni, kejap macam ni Kejap berpindah randah Kejap macam ni, sebagainya kan? Hmm. Pun tak cakap kehidupan juga okay. So dalam Quran Dalam hadis Nabi SAW so, ada saya menyatakan saya. bahawa Khairal umur Ausatuhah Sebaik-baik uh, Maknanya sesuatu itu Yang sederhana hmm. Ataupun yang pertengahan Ataupun yang seimbang hmm. Ausa Tuhan itu yang seimbang hmm. Kan? Maknanya Kalau kita Uh, hidup ni perlu ada liku-liku kehidupan barulah indah kehidupan kehidupan ini tapi jangan terlalu terlalu beliku kehidupan kita itu sebab sebaik-baiknya adalah yang sederhana ataupun sebaik-baiknya adalah yang yang maknanya yang seimbang hmm. benda benda liku, -liku kehidupan. Ibu bapa kakak okay. tonton muslimin dan muslimat rahmat Allah sekalian. Okey. Kejap lagi kita akan kongsikan ya uh, jenis-jenis liku-liku kehidupan yang disarankan dalam Islam. Hmm. Okey dalam Islam eh. Supaya kehidupan kita tu cantik. Hmm. Kan? so kita mungkin boleh fikir uh, tak payah tercari-cari kehidupan ni tak payah tercari-cari. Sebab umur umat Muhammad tak panjang. Hmm. Dalam hadis Nabi SAW alaihi sebut so, umur se umat Muhammad baina sittin wa sab'in di antara 60 ke 70. Hmm. Itu kebiasaan umur umat Muhammad. Kalau lebih daripada itu itu macam bonus lah Tapi tak sampai macam umat Nabi Nuh umurnya 1000 tahun, 1500 tahun. Hmm. Tak sampai macam itu hmm. So Umur Muhammad ni umur 60 ke 70 ke biasanya So kita tak perlu Tercaik-caik kehidupan ini Macam mana nak buat Dengan isteri ni Kita nak marah ke Kita berlembut ke Islam ada ajar benda tu hmm. ha, Jadilah Bila Kita mengikut benda itu Maksudnya Liku-liku kehidupan kita tu cantik Kan Dan akhirnya Menyebabkan rumah tangga itu Sentiasa ada dalam hati kita Kan hmm. Bukan orang lain Ada dalam hati kita Bukan perkara lain Ada dalam hati kita Bukan benda lain yang kita utamakan, tetapi apa yang disebut antaranya adalah kekeluargaan hmm. yang kita utamakan. Sebab hmm. ibu-ibu ayah saya cakap kan, antara benda yang paling membahagiakan kita bangsa manusia adalah kita masuk syurga, keluarga kita juga masuk syurga sekali. Maknanya, itu yang perlu kita faham dan kita ada dalam hati kita, maksudnya aku nak bahagia sampai ke akhirat. Nah Allah sebut dalam Quran hmm. utia kita bahu ni Sesiapa so, yang diberi kitab dengan tangan kanannya Fasau fayuha sabu yasira Dia akan dihisap atau dikiri-kiri amalannya dengan hisap yang ringan hmm. Wayang bu ila ahlihi masrura dan dia akan dikembalikan kepada ahli keluarganya masrura dalam keadaan gembira ceria dia. ha, so, jadi mananya liku-liku kehidupan yang mananya macam mana yang sampai Keluarga itu ada dalam hati kita. Mm -hmm. Keluarga itu ada, kita bawa ke mana-mana. Walaupun jauh, tapi dia dekat di hati kita. Dan kita lupakan dia. Kadang-kadang ada orang yang keluarga dekat depan mata pun. Tapi hati dengan benda lain. Ha, itu yang duduk satu rumah. Tapi asyik kerja berwasap dengan kawan. Mm -hmm. <sexual> dia dengan kawan-kawan. Hmm. <sexual> dia dengan lama semua. Sebab yang ada dalam hatinya itu bukan keluarga. Itu benda-benda lain. Sampai satu kehidupan. Sat Sampai satu kehidupan perkahwinan. Dalam hati itu benda lain yang ada dah mati mm -hmm. bukan keluarga. Kan. <laughs> okay Ibu bapa saya yang saya sayangi ya, abang, kakak, saudara Setiap adik, adik yang saya doakan yang kebaikan Sekilan Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita sedang kongsikan mengenai liku-liku kehidupan kan. Yang mm -hmm. kita tengok kehidupan ni indahnya itu Bila ada liku-liku dia. Okay. Cuma Bila kita nak membawa kepada liku-liku kehidupan itu kita nak tengok juga apa kata hadis, apa kata Al-Quran, apa kata panduan-panduan agama. Kita tak, tidak perlu tercari-cari kan? Mm -hmm. Sebab kalau kita tercari-cari kita try and error kita cuba dan juga oh silap tukar cara lain takut abi umur ni <lipun> dah umur 70 tahun masih lagi tercari-cari <benefit> macam mana cara yang sebetul ni nak cakap dengan mm -hmm. isteri ni kan aduh watak eh abi umur nak tahu kan maknanya apa yang Quran sebut apa yang apa yang diajar dalam keagamaan hmm. dalam okey yang pertamanya kita tengok eh saya nak kongsikan lima antara benda yang liku-liku Kehidupan ya, yang pertamanya ketegasan dalam rumah tangga ada keadaan-keadaan kita kena tegas. Terutamanya bagi seorang suami ya, bagi seorang suami, tegasnya itu tegas yang membim, tegasnya itu tegas yang bijaksana, tau? Bukan tegas yang keras kepala, kan? Bukan tegas yang macam-macam tak tentu hala, kan? Ya? Ha, tegasnya itu tegas yang tegas yang berilmu ketegasan berilmu Dan memang eh, abang-abang ayah-ayah terutamanya saya nak kongsikan pada hari ini kan Sebagai seorang suami Antara ketegasannya itu dia boleh buat keputusan dalam rumah tangga Dan Ini antara ciri-ciri suami yang bagus Kan? Maknanya dia boleh buat keputusan Dan ibu-ibu dan abang-abang ayah-ayah saya sekilan Saya sayangi sekalian kan Dalam rumah tangga sebagai seorang suami Kita jangan malas buat keputusan dalam rumah tangga Bermula dengan benda kecil-kecil jangan Ha, jangan biasakan Takut terbawa pada benda besar-besar Bermula benda kecil-kecil Bermula kalau isteri tanya Abang nak minum apa Kadang-kadang ha, kita Alah apa-apalah Jangan biasakan jawab macam tu Jangan biasakan malas Untuk lead rumah tangga Untuk Untuk tegas pada diri Untuk Untuk bimbing maksudnya, Untuk mim, memimpin rumah tangga hmm. Jangan biasakan Untuk isteri yang buat Keputusan rumah tangga Bagus kadang-kadang Kita minta pandangan Tapi bukan kita serahkan semuanya Suami kena ada ada kemampuan untuk membuat keputusan rumah tangga. Dia kena latih dengan benda kecil-kecil. Bang, abang nak pakai baju apa bang? Okey, ambilkan saya baju warna kuning tu. Abang ambilkan saya baju warna mana uh, warna merah tu. Ha, gitu kan. Jangan pakai bang apa-apalah. Kan? Bang, cuti ni kita nak ke mana bang? Mana-mana lah. Kan? Bang, ni anak ni nak sekolah mana? Mana-mana awak fikirlah. Bang, ni, ni anak nak hantar sekolah ni macam mana bang? Hmm, awak fikir awak carilah bas. Jangan. Sesibuk so, mana pun rumah tangga, kita adalah pemimpin. Kita yakni, terutama suami kan, kita kena kena membuat keputusan bagi rumah tangga. Kalau dengan benda kecil-kecil, kita tak boleh, kita biasakan diri kita untuk malas buat keputusan, takut dia membawa kepada benda besar-besar lagi. Ataupun nanti, kita sebenarnya yang spoil isteri kita. Kita merosakkan dia. Maksudnya, dia bersudah apa? Kita serahkan dia buat keputusan, buat keputusan, keputusan. Lama-lama, dia boleh buat keputusan sendiri. Kita rasa dia membelakang kita Siapa punya salah? Ha, ni bebel -bebel sikit <laughs> Siapa punya salah bang? <laughs> Sebab kita yang biasa kan Untuk dia buat kebuzan. Macam mana pun sibuk Kita kena ada sekali Itu liku-liku dia Maksudnya apa? Kita kena buat ketegasan Dalam waktu yang sama Dalam waktu yang sama Ketegasan perlu disulamkan dengan kasih sayang ah ha, Liku-liku hidupan tu. Tidak boleh yang pertamanya ketegas-tegas mata-mata tu kan. Ha, ah tak boleh. Asyik tak boleh manjang. Bang, bang, awak, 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 apa, aman, orang -orang, apa tahu <tip <tip> <tip> <Chinese zwei> Itu bukan... Mana, itu bukan <tip> tegas... <tip> itu keras Beza keras dan tegas ni beza kan? Tegas maknanya Kita boleh, buat keputusan Untuk rumah tangga kita Dan Saya saya kongsikan Pada abang Ayah-ayah saya itu utamanya kan Jangan biasakan Untuk kita tidak buat keputusan Dalam rumah tangga kita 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 ni orang lelaki kan Kena buat keputusan Sebab rumah tangga tu Perlu dipimpin Perlukan nahoda Nahoda itu adalah orang lelaki Kerana Quran menyebut demikian Rijal qawamun ala nisa Rijal yang menguasai orang perempuan kan? Jangan sampai kita yang dikuasai oleh orang perempuan Kita yang boleh buat keputusan rumah tangga tu Walaupun istri kita agak lebih dominan Setengah-setengah kita kena tegas Tak boleh Biar saya buat keputusan Biar abang buat keputusan Dan memang isteri pun sebenarnya Dia suka kalau suami tu boleh memimpin rumah tangga Ha, so, sesibuk mana pun kita fikirkan. Kadang-kadang mungkin dia yeah, ya, kita faham. Mungkin abang-abang ayah, ayah sibuk dengan dengan kerja, dengan meeting. Balik-balik ada tugasan sebagai AJK masjid dan sebagainya. Balik-balik isi nak bercakap, oh fikir, oh fikir, oh fikir ha, jangan Kita sesibuk mana luar pun Bila isi bercakap Kita kena dengar Kita kena buat keputusan Bersama-sama dengan isteri itu Dengan sulaman kasih sayang itu yang pertamanya. Jangan biarkan dia berlalu tanpa kita lead rumah tangga ini. Kalau kita biasakan supaya isteri nanti pimpin, satu orang tidak boleh buat benda keputusan-keputusan yang besar, jangan salahkan isteri. Jangan salahkan isteri kalau boleh buat keputusan besar tanpa keberadaan kita. Sebab kita yang melatih dia sebenarnya begitu. Ha, sedangkan Islam sebut bahawa kita yang perlu pimpin, -pimpin rumah tangga. sebut mana abang-abang, ayah-ayah yang saya sayangi sekalian. Kita kena belajar buat keputusan. Bermula benda kecil-kecil dalam rumah tangga itu. Itu yang pertama. Okay? Yang keduanya. Perkara yang keduanya. Yang keduanya dalam rumah tangga ini, liku-liku dia bukan saja ketegasan. Itu tadi yang disulamkan dengan kasih sayang. Yang keduanya memang kena ada gurauan. Kadang-kadang, okay, kenapa satu orang isteri berkahwin dengan satu orang suami? Kenapa suami berkahwin dengan satu orang isteri? Ini sebelum kahwin kan, kadang-kadang kan? Kadang-kadang sebab, awak ni kelakarlah. Eh, <laughs> you ni kelakar. Kelakar sangatlah ya. Kadang-kadang <laughs> kan? Kadang-kadang perlu bergurau. Sebab apa? Nabi SAW menunjukkan perkara itu. Nabi bergurau dengan istrinya. Nabi bergurang isteri dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Nabi mandi bersama isteri dia. Bayangkan eh bayangkan Nabi tu maknanya mandi kan bersama isteri. so, sibuk mana ketua negara kan uh, panglima perang kan? Uh, pendidik murabi pada masyarakat dalam waktu yang sama ada masa dia mandi bersama isteri dia dalam hadis Nabi Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah belum berlari dengan Aisyah pada ketika itu Nabi umur 60 kita umur 60 kadang-kadang dah dah dah, dah sembahyang pun pakai kerusi. <laughs> Ini orang kat Baghdad dah. Sebab orang kat Baghdad tu dia <laughs> sembahyang pun pakai kerusi. Imam baca panjang sikit dan bibil gitu kan. Apalah imam ni. Dahlah baca panjang lupa-lupa pula tu ah. Pinggang aku dah sakit ni kan. <laughs> sebab apa? Sebab apa nama? sebab, sebab Maknanya ketahanan badan tu Tapi Nabi SAW 60 tahun belum berlari dengan Aisyah Kadang-kadang Nabi menang Kadang-kadang Aisyah menang nak ceritanya Ada peruntukan tu gurau Kena ada sense of humor ha? Humor tu kena ada So mana kena bergurau lah Bergurau Orang nak bergurau ni sebenarnya Bibu ayah saya sekilan Orang kena orang, orang kena jenis orang hati tenang Pemikiran dia pemikiran lapang Baru dia boleh bergurau Kalau dia kata kita Satu benda tu Kita memang terlalu serius Why so serious dalam hidup Kena terlalu serius kita takkan boleh bergurau Ingat satu benda Dunia untuk diurus Bukan untuk dirungsing Ya kita rungsing anak kita Tak kahwin lagi Umur dekat 30 lebih dah Kita rungsing Mungkin kita sekarang ni Kerja pun susah sebagainya Ya why so serious Sebab semua benda itu Telah ditakdirkan Kita punya rezeki Kita punya bahagian Telah ditakdirkan Khalas Khalas tu bukan maknanya Kita langsung tak usah Usah Baki serah pada Allah Subhanahu wa ta'ala karena Allah lah yang mengatuk takdir setiap daripada insan yang berada di muka bumi ini wama minda batin fil ardi illa 'ala allahi rizqha tidak adalah yang melata di muka bumi ini melainkan telah Allah takdirkan rezekinya itu surah hud ayat 6 balik boleh rujuk sekali lagi Why so serious? <laughs> Kalau so serious, kita takkan jadi yang bergurau. Nabi itu, ya, yeah, panglima perang. Tapi kenapa boleh bergurau? Dengan sahabat-sahabat, ada perkara-perkara yang Nabi bergurau dengan sahabat. Nabi senyum, Nabi ketawa dan sebagainya. Pula ada benda itu. so, bergurau-gurau lah, yeah. ya atuk-atuk nenek-nenek Ni Ini dengan cucu bukan main bergurau lagi. Dengan dengan suami tu, suami minta air pun kena marah. ambil sini ya. Suami baru melangkah masuk ni, abang ambil sini air. Jangan nak suruh minta perintah, penat ni. Kan masuk pintu, tak minta apa lagi pun. Nak kena marah dah. Hmm. Okey. Itu perkara yang kedua, sulaman-sulaman ni Cumanya bergurau okay, Sebab itu dalam hadis Nabi SAW Nabi ada menyatakan kan, Tidak dikatakan kita ini lalai Tidak dikatakan perkara yang lahin Lahin ini lalai Perkara-perkara yang melupakan Allah Subhanahu Wa Taala Dalam gurauan pada empat perkara Pertama ketika kita bermain Bermain kuda Main kuda gelak-gelak kita ketawa-ketawa Tidak dikatakan lalai Yang keduanya ketika kita bermain panah Bayi yang panah, kawan kita panah Kita pun gelakkan dia, tak dikatakan kita melalai Yang ketiganya ketika kita berlatih atau berenang Berenang ketawa, ketawa tidak dikatakan lalai Dan yang keempat tidak dikatakan lalai Seseorang yang bergurau dengan isterinya ataupun suaminya Tidak dikatakan lalai Kan kita bergurau dengan suami isteri tidak dikatakan lalai Benda itu benda yang anjuran dalam agama Ah ha, ni dia. Asal ha, so bergurau, bergurau, bergurau. Walaupun batas-batas wala bagaimana batas-batas iman kena jaga naik. Okey. Perkara yang ketiga. Perkara yang ketiga lika-lika kehidupan ni dalam kehidupan kita ni biar ada kejutan-kejutan lah ya ha? jangan kejutan-kejutan yang mazmumah benda-benda yang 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 apa nama yang yang mendatangkan dosa okey kejutan-kejutan yang baik antaranya apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam antaranya berhadiah-hadiahlah kamu tahadu tahabu berhadiah-hadiahlah kamu maka kamu akan saling menyayangi kan dan benda benda tu yang bukan rutin Oh hari jadi memang kita bagi hadiah Ni Ini yang tidak rutin Tiba-tiba je Hari ni saya nak berterima kasih pada awak Sebab hari ni hmm, Semalam awak masakkan saya sedap sangat Oh Terimalah hadiah daripada abang Apa dia bang? Hmm, sebuah buku Eleh <guluh> Jangan mengelehkan <Okay>. pula hadiah kan? uh, <message> tu, Maksudnya berhadiah-hadiah Nabi SAW sebut benda Tak boleh tercari-cari Ibu-ibu ayah saya sekian Beli pergi ke mana-mana Beli hadiah kita pula sebagai orang yang menerima hadiah, kena faham. Jangan mengelehkan. <laughs> Jangan mengelehkan hadiah. Walaupun kita tak suka hadiah itu, tapi maksudnya terima dia, so sweet, Allah baik. <laughs> so sweet, Abang. Kan? Walaupun mmm, apa benda, itu dah hati je, Jangan kita mengelehkan. Kalau hari ini ibu-ibu, abang-abang, kakak-kakak mengelehkan hadiah orang lain, kita membunuh dia untuk ingat kita. Suami tu pergi bagi hadiah maksudnya diingat kita Kemana-mana dia pergi Dia ingat kita Walaupun beli kain Dia orang lelaki Mana dia tahu Kita punya dia seorang perempuan Warna dan sebagainya Dia beli Kain-kain batik ke, ke apa ke Yang memang Ya Allah Kita pun tak pakai Sekali pun tak pakai Jangan mengelehkan hadiah Suami kita tu Terima kasih bang Alhamdulillah Tengah abang kat saya Contohnya kan Oh terima kasih Pada, pada, pada sisi kita kan Mana yang bagi hadiah apa kita Jangan elehkan Sekali pun kita tidak suka Sebab contoh disebut Nabi SAW nabi kalau dapat hadiah daripada orang lain senyum dia ha, senyum kan kemudian berterima kasih dia ha, ucapkan yang baik-baik dan mendoakan dia ha, mendoakan ha, maknanya apa nabi dapat hadiah nabi doakan apa juga doa bahasa Melayu pun tak apa ha, doa ni kan so yang ketiga kejutan-kejutan dan kejutan-kejutan ini kejutan yang bagus adalah antaranya dengan berhadiah berhadiah Okay. Kemudian yang keempat Perkara keempat yang dicadangkan adalah Peka pada perkara yang baik Peker ni maksudnya kita ada satu uh, mananya sensitiviti melalui suami kita dan kita sebutkan benda itu. Dalam contoh hadis Nabi SAW, Nabi pernah menyatakan satu ayat kepada Aisyah. Nabi kata apa? Aisyah ataupun Nabi panggil Aisyah Humairah kan. Aku tahu bila masa kau uh, suka uh, kau tengah, dan uh, bila masa kau marah kat aku kata Nabi kan. Uh, mana aku tahu? Wah, Nabi kan Aisyah pun Kenapa? Bila, bila, bila ha, kan? Kalau orang sebut pasal diri kita Kita suka lah kan Bila, bila Kalau satu hari Kalau kau tengah bercakap Kau cakap Demi uh, Apa nama Tuhan Muhammad Maknanya tu Kau tengah gembira Tapi kalau cakap Demi Tuhan Ibrahim mana kau tengah Macam tengah marah Macam tengah marah Dekat aku Kata Nabi kan Maka Aisyah pun senyum Maknanya Nabi sesibuk mana Dia peka kepada Tengkah laku Tabiat isteri atau suami dia apa nama isteri dia. So macam tu juga kita. Itu ditunjuk kepada kita. Kita tegur benda-benda gitu. Tapi benda yang baik eh, benda yang baik. Abang sekarang alhamdulillah pakai kain macam makin kemas. Ha kita tegur benda macam itu. Orang ni dia suka dia suka diri tu dia disebut. Kajian tele telekomunikasi di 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 US perkara perkataan yang paling banyak disebut adalah aku ataupun saya ataupun I. Orang cerita orang suka tau. Cerita pasal diri sendiri. Hari ni Kak kan, sebagai contoh, sebagai wakil kepada seluruh pendengar kita hari ni kan. Akak kalau ada gambar-gambar ramai gambar -gambar dengan orang ofis, gambar siapa Kak mula-mula tengok? Cik gambar kita. <laughs> cik gambar kita dulu tau. Kita cik gambar kita dulu. Maknanya kita suka pasal diri kita ni. So sebut mengenai tentang diri si, apa, suami kita, isteri kita hmm. dengan syarat yang bukan menghina. Hmm. Maknanya kita Kita kena manis mulut lah Walaupun kita menyampah Apa sebagainya Kena manis mulut lah. Abang sekarang makin cantik tengok Apa nama kita kat isteri kita Awak makin cantik sekarang nampak ni kan Walaupun Walaupun saya kata Eh mana adik Menentang um, saya dah makin tua Berkerut tak Kerut tu makin cantik nampak mm -hmm. <laughs> Contoh kan <gulis> So jadi Mana kita sebutkan benda Sebab Nabi sebut Nabi tunjukkan benda itu ha, Nabi Nabi contohkan benda itu mm -hmm. Komunikasi itu Kan? Antara suami dan isteri Dan yang terakhir Yang terakhir eh? ibu, ibu ayah saya Saya doakan Dan kebaikan sekalian Dikulikuk kan? kehidupan Dalam rumah tangga Memang kadang-kadang Kena ada marah Kena ada marah eh? hmm. Tapi marah Yang bukan jadi tabiat Kena ingat benda itu marah yang bukan jadi tabiat. Ada orang marah jadi tabiat yang jadi akhirnya jadi tabiat marah-marah. Siske makasih marah, makasih sike marah. Hmm. Sesikian maha, sesikian maha, sesikian maha. Itu tidak bagus. Hmm. Itu bukan mahmudah. Itu bukan benda yang terpuji. Benda marah ni benda yang kita tegur. Tegur yang atas niatnya kerana Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contoh, sebagai contoh isteri isteri lambat solat. Kita tegur dia. Awak kenapa lambat sembahyang kepada hari ni? contoh kan. Dan mm -hmm. ataupun ini suami contohnya kan malas kerja kan. Kita teguh atas niat Allah Subhanahu Wa Taala bukan untuk merubah dia. Sebab marah ni bukan marah-marah eh. Marah ni tabiat manusia yang boleh mendorong manusia itu uh, menggerakkan sesuatu benda. Say. Nah benda-benda benda-benda marah ni kan. Mm -hmm. Kita teguh anak kita kenapa? Kenapa tak sembahyang? Kita teguh anak kita kenapa tidak menutup aurat dan sebagainya. Mm -hmm. Benda marah yang bukan marah itu jadi tabiat marah-marah beza. Tabiat marah-marah beza dengan marah. Sebab kadang-kadang ada manusia ini, dia kalau tidak ditegur, maka dia akan buat benda kesalahan tu. Hmm. Dalam hadis Nabi SAW ada menyatakan bahawa hmm. antaranya, isteri diciptakan min dila'in. Dila'in ini daripada tulang rusuk yang bengkok. Hmm. Kalau kamu biarkan, dia akan bengkok. Tapi kalau kamu kasari, dia akan patah. Nabi Jadi so, maknanya biar marah adik marah dia sebagai satu uh, ketegasan dalam diri kita, tapi marah yang membimbing, bukan marah yang tabiat marah-marah. Uh -huh. So lima benda ni bimbau yang sesekian benda ditunjukkan oleh Nabi saw uh -huh. dalam kitab adibain ada menyatakan bahawa Nabi pernah marah-marah merah megah mata Nabi. Kerana benda-benda tentang keimanan, ketegasan. Orang masih lagi ada membawa patung kita ke sembayang, uh -huh. diselitkan di bawah ketiaknya. Uh -huh. Kan ha, itu yang dalam dalam hadis kita tengok macam mana orang sembahyang disuruh ketika takbir angkatkan ketiak ni kan. Syarisa. Ketika tu orang lelaki dia buat patung dekat orang lelaki tu orang laki, kan orang lelaki kan dia ketiak dia itu. Hmm. Nabi pernah marah-marah sampai merah-merah dan kita debat ya. Merah-merah mata Nabi. Kenapa? Nak tunjuknya ada yang marah kerana nak membimbing bukan marah takbiat marah-marah hmm. yang kalau takbiat marah-marah Nabi sebut hmm. la taqdab walakal jannah jangan kamu marah kamu, maka aku jamin kau sebagai syurga mana itu tak biar abang marah sayang, sayang. Ini benda marah Lima benda ini Sulaman liku-liku Dalam kehidupan kita mm -hmm. Ada orang kadang-kadang Terlalu baik Terlalu baik Kak Saya sebagai perempuan syari Saya pernah jumpa Satu orang yang bercerai Kerana suami terlalu baik Macam tak habis Baik sangat <laughs> Ada Sampai bercerai ha? mm -hmm. Ini, oh, ini makna mudah Allah, Allah hindakan diri kita Yang tak bersyukur begitu mm -hmm. Ada orang bercerita Nak jadi dapat suami baik Ada orang suami baik Sampai Macam tak habis Baik sangat macam rimas lah Baik sangat lah suami ni hmm. <laughs> dia macam tu, sebab dia brutal kan Suami ni baik sangat ikut Sampai dia tak best lah Tak ada Tak ada, tak ada ni lah tak, hmm. <laughs> tak ada Tak ada Tak ada ketegangan lah Macam Tak ada panas lah hmm. <laughs> ada, kan? macam, Sampai percaya dia kan? so, Suami terlalu baik Kenapa percaya tak Tapi saya baik sangat lah Baik sangat ada juga macam tu. hmm. tu <laughs> ni nah, Sebab liku-liku liku tak sama. ada Macam-macam <laughs> <laughs> manusia ni kan hmm. uh, So sulaman-sulaman ini Benda-benda ditunjukkan Nabi SAW Mudah-mudahan Allah, Allah SWT Beri kita kebaikan hmm. di dunia dengan dan kebaikan di akhirat dengan kita melusuri apa yang ditunjukkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan apa dipandukan oleh Al-Quran dalam kehidupan kita liku-liku kehidupan ini wallahu wa a'lam. Satu soalan yang ditujukan bagaimana nak menangani hati yang sering berbolak-balik dengan ketentuan rezeki dari Allah bukan gaji yang sedikit tapi susah mendapat kerja kadang-kadang redha kadang-kadang uh, lelah memikirkannya sikit panduan daripada ustaz silakan. Okey memang hati ni Asal namanya juga Qalbun. Qalbun ni makna berbolak-balik. Sebab tu ada doa kan. Muka qulub. Wa yang mukallibal qulub. Wahai yang membolak-balikkan hati Ya Allah. Thabit uh, qalbi ala dini kawa okay. ta'atik Tetapkanlah hati aku Dalam kanan ta'at kepadamu Dan kepada agamamu okay? Dalam bak rezeki ni sebenarnya kan? Pertama sekali Yang disuruh kita maksimalkan usaha mm -hmm. kan? Usaha kita ni maksimalkan Kadang-kadang kita ni mencari satu rezeki tu kadang-kadang Kita maknanya nampak dia sebagai satu kerja Yang kita nak kita nak pilih benda itu Kadang-kadang banyak lagi kita kena macam tak ada lah sekarang ni kan sebab apa kita terlalu memilih benda itu kalau tidak masakan lambakan 2 juta lebih 2 juta orang asing yang berada di negara kita yang mencari rezeki di negara kita ini kan Cuma kita memilih benda itu. Sebab apa? Daripada selepas SPM lagi. Kita terbiasa dengan tidak belasak benda itu. Hmm. Banyak lagi benda-benda yang -benda kita boleh buat. Benda-benda yang keperluan. Jual burger lah. lah sebagainya kan. Hmm. Hari ini banyak, banyak kita boleh minta tolong permit. Buat teksi. Hmm. Ini yang simple-simple dengan -simple, contoh kan. Selain daripada benda-benda yang. Kita kerja-kerja yang di office dan sebagainya kan. Banyak benda-benda yang boleh. Online punya. Online punya bisnes kan. Antara benda yang. Benda yang. Benda yang sekarang ni. Orang semua handphone di tangan. Ada. Hmm beberapa benda kita ambil daripada Guangzhou China sana kita jual cuba dulu buat benda itu kan uh, sebab rezeki Allah tu banyak rezeki Allah tu mahal luas doa kepada Allah usaha semaksimal mungkin jangan memilih kerja yang kita nak kita buat Fakulik malu kata Allah Subhanahu Wa Taala. Bergeraklah kamu, bergeraklah kamu. Insya-Allah Allah menyertai apa yang kita usahakan insya-Allah. Terima kasih ustaz hmm. juga untuk panduan kita yang dengarkan pada waktu ni dan juga sahabat kita Nur Nur uh, Assalamualaikum Ustaz Assalamualaikum. Uh, berdasarkan pengalaman kawan-kawan dan saudara mara banyak berlaku penceraian dengan alasan kami dah tak sehaluan walaupun dah cuba banyak kali tanya rasa hormat dan kasih sayang tidak lagi wujud buka mulut je berakhir dengan perbalahan daripada mm menanggung dosa katanya lebih baik berpisah Mungkin mohon pandangan Ustaz Adakah penceraian ini lebih baik Atau cuba berpura Nak terima sedangkan Suami atau isteri itu makan hati Dan sentiasa rasa berdosa Ustaz mungkin dapat beri panduan kepada kita Silakan. Dalam rumah tangga ni Perpisahan ataupun ending pertengkaran rumah tangga ni Macam sakit jantung Okay. Suspend <laughs> <That's priming. Senaman>, ni. <laughs> jantung. Maksudnya, hari ni orang sakit jantung. Bukan hari ni dia makan lemak-lemak kolesterol. Hari ni makan kena terus. Bukan. Dia kumpulan kolesterol yang mungkin bertahun-tahun. Sepuluh, mm -hmm. lima belas tahun mungkin lebih. Mungkin kurang daripada itu. Mm -hmm. Yang sama blok tu kan. Sama je rumah tangga. Dia bermula dengan berbagai-bagai perkara yang menjauhkan hati kita. Pertengkaran yang tidak dibaiki. Kadang-kadang kita dah kongsikan lepas lepas kan Ada pertengkaran yang Kita bertengkar pertengkaran tu ekor cicak tu Bertengkar mengenai Anak tak begitu tuition Tapi kita membabitkan benda lain Dan membabitkan Kenapa abang tak faham apa semua Siapa kata saya tak faham Siapa kata saya tak faham kan? Awak tu yang tak Awak tu sendiri yang memang Malah nak jaga keluarga kita Abang mana boleh cakap Tak jaga Saya jaga keluarga kita Apa semua Abang ni macam mak abang Eh awak mak jangan main-main eh? <gulis> dia <gulis> dah, dah Dia dah kelain-kelain Dia panggil Pertekan ekor cicak kan Dia dah berlain-lain Apa semua Benda tu stop Dan tak diselesaikan hmm. Terpendam Atau ha, Itu yang bila uh, Berlaku komunikasi balik Dia akan jadi Sebab ada benda tak selesai Yang mati hmm. Ha, so sebab itulah Asas rumah tangga Berlapang dada Dan memaafkan Kan benda itu Ket, Maknanya bedah daripada blok tu <tuh> kena maafkan kena maafkan kena maaf teringat maafkan kalau kita tidak ada kemampuan ini dia akan pendam akhirnya kita rasa tak sehaluan <tuh> Apa dah lagi Kalau kita berada dengan Sekarang handphone kan Ada kawan lama lah Kita start luahkan pada kawan lama Kita Kawan lama pun masukkan jarum Dan sebagainya Memanglah Boleh berlaku perceraian dan sebagainya mm -hmm. ha, say. So berlapan dada Doa kepada Allah SWT Baik-baik terbaik untuk kita Dan uh, Sayangilah keluarga Sayang, say. ha, Sebab ada antara kebahagiaan kita Sebagai bangsa manusia hmm, Lalu tu je kena forgive and forgotten lah. <laughs> <laughs> Maaf dia melupakan, <laughs> ya. melupakan. Okay. Dan uh, pada Cik Makhir Persoalan untuk Ustaz Uh, kehidupan pasti akan berlaku pada insan Sama ada kecil uh, Maupun besar katanya Bagaimana uh, Untuk terus istiqamah Kita nak tetap berdoa dan beribadah Terus tabah dan sabar dengannya Silakan Ustaz Istiqamah ni ada tiga rukun ya. Yang pertama sekali Istiqamah kena ada niat Ya Allah aku nak istiqamah Mana konsisten uh -huh. Yang kedua Istiqamah kena kurangkan pilihan kalau kita ada pilihan Kita takkan dapat istiqomah Mesti kurangkan pilihan Yang ketiga memang kena doa Ya Allah bantulah aku ya Tuhan Maknanya kalau untuk Kita sendiri, -sendiri untuk beristiqomah Susah Sebab cabarannya banyak mm -hmm. Itu tiga rukun istiqomah mm -hmm. Ha, so kalau nak sebut Macam mana nak konsisten bahagia dalam rumah tangga Kena ada niat nak bahagia Kena kurangkan pilihan Maksudnya Jangan memilih untuk bertengkar dan sebagainya Kurang, Aku nak maafkan ha? Kurangkan pilihan mm -hmm. Ke arah yang lebih baik Dan kita kena doa Doa minta Allah bantu itu tiga rukun istiqamah. Apa-apa so, pun. Nak istiqamah ibadah, nak istiqamah majlis ilmu, nak istiqamah bahagia rumah tangga, nak istiqamah dalam kerja dan sebagainya, itu tiga rukunnya. Wallahualam. Saya so, juga kasih Ustaz Panduan hmm. yang jelas kasih saya. Sekiranya wajar kita pegang ya <laughs> untuk menjadikan kehidupan ini. Sahabat kita seorang lagi mungkin terakhir dapat kita kongsikan uh, sejadah hijau. Uh, salam untuk Ustaz. Hidup memang memerlukan liku-liku kehidupan. Mm -hmm. Tapi ustaz, macam mana nak hadapi liku-liku kehidupan yang pahit dan rasa berpanjangan? Kadang-kadang tenang, kadang-kadang rasa sulit sangat kata. Dalam Quran Allah ada jawab benda ini. Benar sama yang sahabat pernah terasa mm -hmm. Macam contoh saya pernah bawa orang orang pergi haji tu. Mm -hmm. Selit so, pergi haji. Kebetulan hari itu tu uh, travel kita uh, kita ikut travel. Satu travel saya sebagai mutawif saja. Cari kemah ni tak jumpa. Cari kemah dekat Mina tu tak jumpa. Berjalan dekat 4 jam dah. Kan? Jadi uh, ketua travel ni. Ketua yang travel ni. Yang ketua ni semua. Sabar ni semua ujian. Sabar sini semua ujian. Kita cari lagi. Alah ke sana kembali. Tak jumpa. Kemah tu tak jumpa. Kan? <laughs> Kita punya um, dekat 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 Mina tu kan? Jadi lepas 2 jam, 3 jam. 5 jam masuk jumpa saya. Saya mutawih waktu tu. Mutawih saja kan? Ustaz. Ni semua ujian Ustaz kan? Haa. Tapi bila hujan kita nak habis Ustaz? <laughs> bila hujan kita nak habis Ustaz? Sebenarnya ini dirasai bukan saja kita. Zaman sahabat dulu pernah rasa macam ya, itu. Ya. Dan Allah Subhanahu Wa Taala turunkan ayat Quran. Allah jawab apa yang sahabat tanya ini. Apa dia? Inna ma'al usri yusra wa inna ma'al usri yusra. Sesungguhnya pada kesusahan itu pasti ada kesenangan, diulang sekali lagi, sesungguhnya, pada kesulitan ada kesenangan. Kadang-kadang hmm. kita merasai pahit itu lama, bila nak habis pahit ni kan. Hmm. Tapi jangan tak perasan sebenarnya, kita dikelilingi dengan kehidupan yang manis, keliling kita. Hmm. Cuma kita tak lambat, kita tak perasan sebenarnya. Okay, kita nampak benda itu saja. Sebab itu dalam pepatah, pepatah kadang-kadang, pepatah ulama' ulama dulu, dia mengatakan bahawa, kadangkala, kalau tidak kuat iman kita, seorang musuh, lebih, lebih ramai daripada seribu kawan Kita rasa hmm. Satu musuh orang yang mengata kita Seorang yang mengata kita Kita rasa lebih ramai daripada seribu kawan yang kita ada so, Kita fokus pada benda itu yes, yes, yes. Ha, So ingat benda ni bukan saja sejadah hijau eh yang <laughs> tanya kan kita. kita sedar hijau tanya bukan sahaja, hijau Bukan saja Kita hari ni Zaman dulu Zaman sahabat pun Sejarah biru Sejarah kuning Sejarah apa semua Pernah rasa benda ni Sehingga Allah menjawab benda ni Yakinlah Di sebalik kesusahan itu pasti ada kesenangan. Minta supaya Allah tunjukkan kesenangan itu di hadapan kita. Saya. Wallah, wallah. Saya terima kasih Ustaz. Sikit lagi yang kita kongsi bersama pendengar. Sekiranya uh, sampai masanya ke penghujungnya, uh, selalunya Ustaz tutup dengan doa kita. Silakan Ustaz. InsyaAllah. Auzubillahimmanasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami Engkau menyaksikan segala kesusahan hidup kami, Ya Allah. Berikan bantuanmu kepada kami, Ya Allah. Jika tanpa bantuan daripadamu, jadilah kami orang yang sentiasa dalam kesedihan, Ya Allah. Engkau menyaksikan segala hajat dan keperluan kami, Ya Allah. Tunaikanlah segala hajat dan cukupkanlah keperluan kami, Ya Allah. Jika tanpa pemberian daripadamu, jadilah kami orang yang sentiasa dalam kekurangan, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, warnai hidup kami kami dengan kesyukuran kepadamu ya Allah warnai kehidupan kami dengan rasa ingin bertaubat kepadamu ya Allah rezekikan kami untuk membuat amalan yang kekal pahalanya sepanjang zaman ya Allah rezekikan kepada kami keredaan dalam kehidupan kami ya Allah rezekikan kepada kami kesabaran di dalam menghadapi ujian-ujian daripadamu ya Allah kami yakin kepada pemberianmu ya Allah berikanlah kasih sayangmu kepada kami ya Allah Allahumma rabbana في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة أما يسفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم